بسم الله الرحمن الرحيم يمحق الله الربا ويربي الصدقات. Bayangkan kehidupan masyarakat yang harmoni di mana kekayaan disalurkan kepada yang memerlukan bagi membantu meningkatkan status ekonomi mereka. Anda juga boleh memainkan peranan dengan menyalurkan sumbangan ke Sadaka House Bank Islam. Sadaka House merupakan sebuah platform sumbangan yang diuruskan oleh Bank Islam. Pihak entiti atau individu boleh menggunakan platform digital dan beberapa saluran yang disediakan bagi menyalurkan dana kepada pertubuhan bukan kerajaan yang menjadi rakan strategik Sadaka House. Ia merupakan salah satu usaha bagi mewujudkan impak positif yang mampan kepada ekonomi dan komuniti. Dengan hasil sumbangan yang dikumpulkan, Sadaka House Bank Islam memberi fokus dengan menjalankan projek-projek di bawah beberapa kategori. Kesihatan, membiayai perbelanjaan perubatan. Pendidikan, membiayai projek-projek pendidikan. Masyarakat, membiayai usaha peningkatan pendapatan isi rumah. Alam sekitar, membiayai usaha memelihara alam sekitar. Jadi, jika anda ingin menjadi sebahagian daripada usaha murni ini, salurkan sumbangan anda ke akaun rasmi Sadaka House Bank Islam melalui pelbagai saluran sumbangan yang disediakan seperti pindahan dana, kad kredit I Bank Islam, tebus mata ganjaran True Reward atau pembayaran berjadual, imbas kod QR Snap and Pay. Melalui sumbangan anda, kita bersama dapat meningkatkan taraf kehidupan golongan yang memerlukan dan seterusnya mewujudkan masyarakat yang harmoni. Untuk maklumat lanjut, layari www.sadakahouse.com.my.